KPM. Okey, jam pun kita dah set, baju kita dah pakai, kasut pun kita semua dah pakai. Assalamualaikum, selamat pagi. Kembali bersama kami, inilah Cergas bersama Jurulatih siri kedua di edisi bulan September ini. Kami bawakan kepada anda semua dan ingat, kita perlu sentiasa bersedia untuk melakukan aktiviti kecergasan. Bersedia tu maksudnya fizikal kita bersedia, pakaian kita juga pun, peralatan yang kita gunakan juga sentiasa bersedia. Sebab kadang-kadang kita terlepas pandanglah aspek peralatan yang kita gunakan itu. Kadang-kadang mungkin dah tak berapa elok, mungkin dah sedikit rosak. Jadi perlu bersedia dalam keadaan yang selamat. Okey, nama saya Hanif Miswan. Kita kembali bertemu pada sesi kali ini setiap pagi 7.30 pagi untuk kami bawakan kepada anda, untuk kita mulakan bersama-sama dengan anda semua, adik-adik, murid-murid di rumah itu, untuk melakukan aktiviti kecergasan. Bukan apa, bila kita tengok orang buat, terutama di kaca televisyen ataupun mungkin menggunakan tablet ataupun alat peranti anda semua, ianya mungkin boleh menarik kita untuk melakukan aktiviti ini bersama-sama. Semalam kita dah perkenalkan jurulatih ini, iaitu seorang bekas kapten hoki kebangsaan Malaysia, seorang yang menjadi idola saya juga dalam aspek pengulasan sukan hoki ini, iaitu Coach Sukri Muttalib. Kalau sebelum ini dah mengajar kita sukan hoki, dan sebelum ini juga kita bawakan di siri pertama bersama dengan peralatannya kettlebell. Semalam juga dah mula berkongsi berkaitan dengan siri kedua, bagaimana untuk melakukan aktiviti ini dengan lebih baik. Dan hari ini, di episod kedua, di hari yang kedua, Coach Sukri akan meneruskan sesi pembelajaran. Dan lebih menarik juga, beliau bukan sahaja membawakan anak muridnya, juga pemain-pemain hoki di Sekolah Sukan Malaysia Bukit Jalil, tapi ada juga pemain-pemain hoki kebangsaan yang pada ketika ini dibawakan sekali demi memastikan bahawa sesi pembelajaran ini lebih menarik. Okey, kita nak teruskan sesi di hari kedua, episod kedua, Cergas bersama Jurulatih siri kedua bersama dengan Coach Sukri. Kita mulakan sekarang. Okey, adik-adik di rumah, sebelum kita melakukan aktiviti kita untuk hari ini, kita akan melakukan exercise warm up dahulu. Okey, kita ada dua exercise warm up pada hari ini. Yang pertama, kita akan buat ABC ankle drill, dan yang kedua kita akan buat skip. Okey, untuk melakukan ABC ankle drill, kita perlulah berdiri dan kaki dibukakan seluas bahu. Kemudian kita boleh memulakan dengan pergerakan kaki kanan dahulu, kiri, kanan, kiri. Okey. Just lakukan pergerakan secara relax. Badan jangan terlalu keras, okey, dan swingkan tangan. Okey, make sure kita exercise di bahagian ankle dan lutut dibengkokkan sedikit. Okey. Daripada sudut sisi. Okay, lakukan badan tegak, pandang ke hadapan. Okey. So Tengku Marhan, get ready? Kita akan lakukan ABC ankle drill dahulu eh. Okey, kalau sudah bersedia, kita akan lakukan bersama-sama. Ready? Kita akan lakukan dalam lebih kurang 8 saat. Okey. Ataupun 10 saat. Okey, ready? Go. Badan tegak ke hadapan. Tangan diswingkan. 4, 3, 2, 1. Okey. Okey, itu yang pertama, exercise warm up kita. Yang kedua, kita akan melakukan skip. Okey, untuk melakukan skip, okey, saya akan tunjukkan daripada tepi dahulu eh. Okey. Situlah lakuan langsung maju dia daripada sudut depan. Macam biasa, badan tegak. Tangan diswingkan dan lompat sedikit ke atas. Okey. Macam mana Marhan, Tengku? Boleh mula sekarang? Boleh.
Okey, kita akan lakukan bersama-sama. Proses yang sama. 8 hingga ke 10 saat. Alright. So, kalau dah bersedia, kita boleh mulakan sekarang. Ada yang tegak. Tangan diswingkan. Pastikan pergerakan sinkronis antara kaki kiri, kaki kanan dan juga tangan. 4, 3, 2, 1. Okey, ada di rumah. Itulah dua exercise warm up kita pada hari ini. Untuk memulakan aktiviti pertama kita pada hari ini, kita akan melakukan kettlebell one leg calf raise. Okey. Dan coach akan menunjukkan dahulu bagaimana untuk melakukan aktiviti ini. Okey. So, perhatikan betul-betul. Ini adalah pandangan daripada sudut depan. Coach fokuskan bahagian calf. So, otot yang terlibat lebih kepada bahagian calf. Okey, daripada sudut sisi. Imbangkan badan dengan tangan dibuka sedikit. Sambil pegang kettlebell di tangan kiri. Dan kaki kanan melakukan aktiviti. Okey, itu contoh lakuan dia. So, untuk adik-adik di rumah, kena melakukan ansur maju teknik yang betul. Aku akan tunjukkan balik. Untuk melakukan ansur maju lakuan dia, yang pertama, perlu berdiri perantaraan kettlebell. Okay, kaki kiri kanan, kettlebell di tengah. So, untuk melakukan aktiviti calf, one leg calf raise, kaki kanan dahulu, tangan kiri perlu memegang kettlebell. Okay, kemudian, kaki kiri diangkat dan dibengkokkan. Okay, tangan kiri tegak, cuba imbangkan badan dahulu, cari kedudukan terbaik. Okay. Dan kemudian, angkatkan calf belakang. Atau kita jengkitkan. Okey. Pastikan adik-adik dapat mengimbangi badan dengan baik. Supaya tidak ke kiri atau ke kanan. Ataupun terjatuh. Okey. Daripada sudut tepi. Coach tukar tangan kanan dan kaki kiri pula. Kaki kanan diangkat. Tangan kanan memegang kettlebell. Sambil badan tegak. Okey, kemudian boleh mula. Apabila naik, kontrol pernafasan dan juga kontrol pergerakan badan. Okey, adik-adik boleh ulang lapan kanan, lapan kaki kiri. Dan abang-abang kita akan buat sesi demo sebentar lagi. Okey, Tengku, Marhan, ready? Okey, kalau sudah ready, kita boleh mulakan kaki kanan dahulu. So, tangan kiri pegang kettlebell. Okey, kita akan melakukan sama-sama lah. Sambil badan menghala ke hadapan. Okey, kalau sudah bersedia, kaki kiri boleh naik. Okey, kita boleh mulakan sekarang. Go. Kita akan lakukan 8 kali ulangan. Okey, good. Bagus. Teknik yang betul. Okey, last 3. 2. 1. Okey. Itulah adik-adik, aktiviti pertama kita pada hari ini. Kettlebell one leg calf raise. Okey, untuk aktiviti kedua kita pada hari ini kita akan melakukan kettlebell lunges. Dan pada adik-adik, coach akan tunjukkan dahulu lakuan penuh melakukan kettlebell lunges. Okay? Lakuan penuh. Okey, daripada sudut sisi pula. Okey, nampak eh? So, untuk melakukan aktiviti ini, ansur maju lakuan dia adalah kettlebell perlu di
genggam kemas dan rapatkan di bahagian dada. Okey, kaki dibukakan seluas bahu, jangan terlalu lebar. Kemudian apabila sudah bersedia, badan tegak, kita boleh melangkah ke hadapan. Kaki kanan di hadapan, lutut dibengkokkan 90 darjah. Kaki kiri pun sama. Kita up. Okey. Tukar kaki kiri. Badan tegak sambil pandang ke hadapan. Okey, kita boleh ulang di rumah. 8 kaki kanan, 8 kaki kiri. Daripada sudut sisi. Okey, badan tegak dalam keadaan bersedia. Kita mula fleksikan lutut bahagian depan dan belakang. Okey. Antara kesalahan yang sering dilakukan adalah lutut belakang tidak dibengkok ke habis. So ini adalah teknik yang kurang tepat. So pastikan lutut difleksikan rendah, lebih kurang 90 darjah. Okey. Dan badan jangan ke hadapan. Jangan jatuhkan berat badan ke hadapan. Pastikan tegak. Okey. Itulah teknik lakuan ansur maju untuk kettlebell lunges. Alright, untuk Tengku dan juga Marhan, kalau sudah bersedia, kita boleh mulakan sekarang dengan kaki kanan di hadapan dahulu. Alright. Okay, good. Lapat sikit dada. Okay, genggam kemas. Kita mulakan kaki kanan. Ready, go. Okay, kita boleh mulakan 8 kaki kanan dan 8 kaki kiri. Marhan boleh buka lebar sikit lagi kaki. Yes, good. Okay, lutut yang baik, bagus. Difleksikan 90 darjah. Good Tengku. Okay, last two. Last one. Okay. Itulah dia aktiviti kedua kita pada hari ini. Kettlebell lunges. Okey, untuk aktiviti yang ketiga, kita akan melakukan kettlebell side lunge. Okey. Dan pastikan apabila nak melakukan first activity, perlu mengangkat kettlebell dengan teknik yang betul. Okey. Alright, itulah teknik dia. So, macam biasa, kita perlu genggam kemas bahagian kettlebell dan boleh genggam di bahagian horn ataupun bahagian tanduk dia. So, genggam kemas di bahagian horn untuk melakukan kettlebell side lunge. Coach akan terus tunjukkan lakuan ansur maju dia. Okey, untuk lakuan ansur maju, kita akan bergerakkan ke kanan dahulu. So, kita perlu turun ke kanan dan pastikan tidak terlalu rapat. Boleh buka ikut kesesuaian adik-adik di rumah. Jangan terlalu lebar. Okey. So, buka lebih kurang ikut kesesuaian kita. Kemudian, okey, turun sebelah kanan. Lutut dibengkokkan dan kaki kiri perlu tegak. Dan bahagian belakang perlu lock, bahagian pinggang belakang. Okey. Jangan jatuhkan berat badan ke hadapan. Itu adalah teknik yang salah. Okey. Kita up. Kita boleh alternate ke sebelah kiri. Lakuan yang sama. Okey, kaki kanan ditegakkan. Kaki kiri dibengkokkan hampir 90 darjah. Alright. Kemudian kita up. Okey. Daripada sudut sisi. Bila kita turun, inilah keadaan lutut perlu face ke hadapan dan badan perlu tegak. Jangan jatuhkan ke hadapan. Okey. So, bila badan tegak, kita akan dapat objektif untuk otot-otot yang bekerja. Okey. So, itulah lakuan ansur maju untuk kettlebell lunge. Dan kita akan lakukan bersama Marhan dan juga Tengku. Okey, kalau sudah bersedia, boleh rapat sikit supaya ruang tu lebih besar. Rapat sikit. Okey. Kita akan mulakan dengan kaki kanan dahulu ya. Okey, Marhan ready? Tengku. Okey, kita akan lakukan 8 kanan, 8 kiri. Alright, kalau bersedia boleh mulakan sekarang. Go. Pastikan kaki yang tidak dibengkokkan lurus ya. Good. Okey, good. Well done, good job. Badan tegak. Pinggang belakang dilockkan. Okey.
jangan dibulatkan ataupun dibengkokkan. Okay, last tu untuk kaki kanan dan kaki kiri. Good. Okay, lagi last one, kaki kanan dan last one kaki kiri. Okay, go. Alright. Well done. Okay, good job. Well done. Okay, terima kasih. Boleh letak. Okay, Tengku, macam mana? Ada sebarang kerosakan di situ? Tak ada. Okay, adik-adik rumah. Itulah aktiviti ketiga kita. Kettlebell side lunge. Okey adik-adik, kita akan memulakan aktiviti yang keempat. Okey, sebelum tu aku nak tanya Tengku lah. Tengku macam mana sepanjang tiga aktiviti kita? Masih lagi bersemangat? Yes. Okey, so okey, apa yang Tengku rasa aktiviti keempat ni yang boleh membantu adik-adik di rumah? Sebab kita nak buat kettlebell sumo squat. Bagaimana yang kita akan fokuskan? Bagi aktiviti sumo squat kettlebell ni, saya rasa kita lebih fokuskan kepada kita punya hamstring dengan kita punya glutes and then kita punya back. Okey adik-adik, itulah sedikit tips ataupun kata-kata daripada Abang Tengku waktu-waktu yang terlibat semasa melakukan kettlebell sumo squat. Okey, untuk melakukan kettlebell sumo squat, ansur maju ataupun lakuan pertama kita perlu lakukan adalah pastikan kedudukan kettlebell berada di perantaraan kaki kiri dan kaki kanan. Kemudian kita bukakan kaki luas sedikit daripada bahu. Okey, jangan terlalu rapat. So, luas sikit pada bahu. Face ke hadapan. So, turun dengan teknik yang betul. Seperti deadlift. Okey, kita dah buat deadlift pada awal episod. Seperti deadlift, kita boleh angkat. Dan kemudian betulkan kedudukan kaki. Okay, kita buka sedikit, lebih kurang 45 degrees. Alright. Kita adjust supaya kedudukan kaki tidak terlalu rapat. Dan luas sedikit pada bahu. Okey. Untuk melakukan ansur maju seterusnya, kita turun ke bawah. Bahagian pinggang belakang dilockkan. Okey. Dan pastikan kedudukan badan dan kaki seperti ini. Kemudian kita boleh up. Okey. Turun, badan tegak. Pandang ke hadapan dan up. Okey. Make sure bila turun, tangan perlu lurus ke bawah. Okay, kaki dibengkokkan ataupun lutut dibengkokkan 90 darjah. Dan up. Okay, untuk daripada sudut sisi. Bila kita sudah bersedia, kita turun. So, make sure bahagian back tidak membongkok. Okay, make sure lock dan tightkan bahagian core. Okay, turun, hold dan naik. Turun, badan tidak ke hadapan, tegak. Pandang ke hadapan, pinggang belakang dilockkan dan up. Okey, itulah ansur maju lakuan untuk kettlebell sumo squat. Dan kita akan melakukan aktiviti ini bersama dengan Marhan dan juga Tengku. Okey, kalau sudah bersedia Marhan Tengku, boleh berdiri perantaraan kettlebell dan angkat. Okey, adjust kedudukan. Tidak terlalu lebar. Okey Tengku, okey, tidak terlalu lebar. Okey, kalau sudah bersedia, kita boleh lakukan 8 kali. Okey. Semasa turun, boleh juga menyentuh kettlebell ke bahagian lantai. Tapi kalau kettlebell kecil, tak perlu sentuh sampai lantai. Okey. Ready. Go. Okey, good. Teknik yang baik. Good job. Okey, boleh lihat adik-adik eh. Okey. Kedudukan lutut. Angle kaki dibukakan. Dan pastikan bahagian belakang dilockkan. Supaya kita dapat elakkan daripada kecederaan. Okay, last three. Last two. Alright. Thank you.
Okey, alhamdulillah selesai sudah 4 aktiviti kita pada hari ini. Tapi seperti biasa, kita perlu melakukan aktiviti cooling down supaya tidak berlaku kecederaan ataupun bila bangun pagi esok kita rasa soreness di bahagian part-part yang kita fokuskan pada hari ini. So ada dua exercise cooling down yang simple. Okey, yang pertama kita akan buat bahagian calf. Okey, kita just okey, bila ready just naik ke atas. Seperti jengkitkan saja. Alright. Then naik, just hold 2 hingga 3 saat. Kemudian turun. Okey, fokus dia adalah bahagian calf lah. Okey, sama naik 2 hingga 3 saat dan turun. Just kaki dibukakan seluas bahu sahaja. Okey. Yang kedua, kita akan buat groin. Tapi sebelum tu kita akan lakukan yang pertama dululah. So, tengku, Marhan ready eh? Kita lakukan 8 kali ulangan dan kita akan buat bersama-sama, okey? Okey, kalau sudah bersedia, kaki dibukakan seluas bahu. Kita akan naikkan kaki dua-dua eh. Ready, go. Turun. Hold 2 3 saat eh. Up. 1 2 3. Okay, down. Up. 1 2 3 down. Up. 1 2 3 down. Okay, last 4. Up. Okay, down. Good. Up. Up. Okay, last 1. Okay. Okey, selesai aktiviti cooling down pertama iaitu bahagian calf. Kita stretch bahagian calf. Yang kedua, kita akan lakukan groin, okey? So, untuk melakukan groin, dia punya lakuan langsung maju dia lebih kurang sama seperti kettlebell sumo squat. So, kita bukakan sedikit kaki seluas lebih sikit lah pada bahu eh. Buka seluas lebih sikit pada bahu. Kita turunkan dan bahagian kita punya kaki ni kita buka sedikit. Okey. Dan badan perlu tegak. Bahagian pinggang belakang kita lockkan. Okey. Pandang ke hadapan. Sudut sisi sama eh. Kita tongkatkan siku di bahagian hampir lutut ni. Atau di bahagian peha, tongkat, badan tegak, bahagian belakang kena lock. Okey, kena lock, tidak dibongkokkan seperti ini. Okey, okay, itulah lakuan langsung maju untuk cooling down, aktiviti cooling down groin. Okey, sudah bersedia? Okey, kita lakukan bersama, pandang ke hadapan eh. Okey, turun, right, stretch bahagian groin, hold 4 hingga 5 saat. Okey, kita rest. Okey, adik-adik boleh ulang sehingga 8 kali di rumah. Okay, turun. Hold. Badan tegak. Okey. Rest. Okey, kita lakukan sekali lagi. Right. Okay, rest. Okey, boleh shake sikit bahagian lower part. Okey, okey, turun sekali. 4, 3, 2, 1. Okay, last one. Kita akan lakukan aktiviti groin. Okay, last one. Turun. 4, 3, 2, 1. Okay. Okay, ada di rumah. Selesai dua aktiviti cooling down kita. Iaitu yang pertama, calf stretch. Dan yang kedua, groin stretch. Murid-murid di rumah, saya nak ambil kesempatan ini untuk menjemput anda semua ataupun mengingatkan anda semua bahawa aspek keselamatan dalam episod pada kali ini sangat-sangat penting untuk ditekankan. Kerana kettlebell ini merupakan sebuah peralatan yang jarang sekali kita gunakan. Kebiasaannya hanya digunakan di gymnasium ataupun di pusat-pusat latihan kecergasan. Jadi kepada mereka yang buat pertama kalinya, baru membeli, baru mendapatkan kettlebell ini untuk mengikuti sesi latihan ini,
Diharapkan agar semuanya ikut aspek keselamatan ataupun kaedah yang diberikan oleh Coach Sukri tadi, bagaimana cara yang betul ditunjukkan sama ada dari depan ataupun dari sisi, maksudnya ada cara yang betul untuk dilakukan. Okey, pastikan aspek keselamatan itu diambil maklum terlebih dahulu sebelum melakukan aktiviti ini, semasa melakukan aktiviti ini dan yang penting selepas melakukan aktiviti ini. Selepas itu maksudnya macam mana nak simpan, macam mana nak angkat dan lebih penting banyak sekali ditekankan oleh Coach Sukri berkaitan dengan cara mengangkat, postur badan yang betul untuk mengangkat supaya untuk mengelakkan daripada kita mengalami sakit belakang. Itu yang sentiasa berlakulah antara kecederaan-kecederaan lazim di dalam aktiviti kecergasan sukan menggunakan peralatan. Esok kita akan kembali bersama dengan Coach Sukri bersama dengan Myra Natasha juga. Jadi terus kekal bersama dengan kami, terus berikan sokongan untuk program Cergas bersama Jurulatih dan terus ikuti segala sesi pembelajaran ini. Okey, saya Nik Miswan. Jumpa lagi, jaga diri. Assalamualaikum. Bye bye. KPM.